Nation Club. Hi Coach Ismail, I just want to say thank you so much for all of your effort. First and foremost, you taught me a lot, even as a lecturer. And I was a student here in 2011, and now 11 years later, now I'm a lecturer, but I still learn from you. I wish you all the best in the future. I hope I can be as good of a lecturer as you are to me. Even though I never actually learn any lesson from you, but I do take a lot of things of your teachings in a way. So I say all the best in your future, Cik Mail, and I hope you can inspire others as much as you inspire me, and I hope I can do the same with my students. That is all, Cik Mail. All I can say is all the best in your future and happy retirement. Assalamualaikum, Encik Ismail. Saya nak ucapkan selamat maju jaya dalam apa yang kita diceburi. Tak kisahlah jadi petani ke, jadi menjaga cucu ke. All the best in what you do. Thank you for everything that you have done, especially for getting me this job. All the best, terima kasih. So basically, you're asking me to say few things about Sir Ismail. Siapakah Sir Ismail? Saya kenal dia dah lama, bukan sahaja di sini, tapi since tahun 2000. So dah lebih 22 tahun. Plus minus 20 20 tahun lah. Lebih 20 tahun. Semasa kami sama-sama belajar di USM dahulu. So nak kata great memories, ya, banyak. Cuma paling tak sedapnya itulah, tiba-tiba tengok dia dah nak bersara. So walaupun dia akan bersara, tapi orang kata all the great memories still there. Okay, so untuk Sir Ismail, selamat maju jaya. Jangan berputus asa in terms of bercakap pasal politik, bercakap pasal penulisan, melakukan apa yang anda selalu buat. Okay, so keep on doing. Okay, all our helpers will still be with you. That's all. Assalamualaikum, Cik Mail. All the best. Selamat menikmati hari pencen. Daripada saya, Faizul Muhammad Noh. Kau kena make sure kau ingat aku tau, Cik Mail. Assalamualaikum. Cik Mail, saya ingin mengambil kesempatan ni untuk mengucapkan selamat bersara kepada Cik Mail. Okey, semoga pilihan Cik Mail untuk bersara dan berehat menepati perancangan Cik Mail dan juga semuanya adalah perancangan Allah as well. Okey, so saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk memohon maaf lah sekiranya ada salah silap, ada salah cakap, ada terasa hati sepanjang kita bekerja. Okey, walaupun kita bekerja dalam jumlah masa yang agak singkat, plus minus 3 tahun sahaja. Okey, tetapi saya belajar terlalu banyak perkara daripada Cik Mail, dan saya memohon maaflah sekiranya ada kasar bahasa. Okey, sebab itulah saya kadang-kadang terlepas cakap. Jadi saya ingin mohon daripada hati yang ikhlas, semoga Cik Mail maafkan saya dan insyaAllah kita akan jumpa lagi. You will be missed. Bye. Okey, baiklah, kami daripada DCM 22134 ingin mengucapkan selamat maju jaya. Baiklah, kepada Encik Ismail, harap Encik Ismail sihat selalu dan dimurahkan rezeki, dan kami ingin mendoakan kebahagiaan dan juga kesejahteraan buat Encik Ismail. Selamat bersara dan selamat maju jaya. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye, Encik. Bye-bye. Bye-bye.